Manapi bin Mamat, guru penolong kanan HEM. Yang diraihkan Cikgu Rosdi bin Abdullah, yang saya kasihi guru-guru serta rakan-rakan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran dirafakkan kepada Yang Maha Berkuasa Allah Subhanahu Taala, kerana dengan limpah rahmat dan kuasanya dapat kita bersama-sama meraihkan majlis perpisahan yang sangat bermakna dan penuh erti pada hari ini. Selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul penunjuk kebenaran. Hadirin sekalian, setiap pertemuan pasti akan ada perpisahan. Yang pastinya, setiap perpisahan pasti amat menyedihkan. Apabila mengenang kembali saat-saat ketika bersama, pasti ia akan menjadi detik kenangan paling manis yang tidak dapat dilupakan. Hari ini, kami berasa terharu kerana kehilangan seorang guru yang amat kami sayangi dan cintai, iaitu Cikgu Rosdi bin Abdullah. Pada kami, beliau bukan sahaja guru, tetapi ibarat ayah bagi kami di SK Rantau Panjang ini. Walaupun beliau kelihatan tegas, namun beliau adalah seorang guru yang mengambil berat dan sentiasa masuk ke kelas untuk mengajar kami. Itulah butir-butir kata yang dapat digambarkan tentang Cikgu Rosdi bin Abdullah. Pada kesempatan ini, saya sebagai wakil murid SK Rantau Panjang merakamkan setinggi-tinggi ucapan penghargaan dan terima kasih kepada Cikgu Rosdi bin Abdullah yang tidak pernah mengenal jemu, mendidik dan mengorbankan waktu demi kami. Anak muridmu, kami berdoa semoga Allah Subhanahu Taala akan melimpahkan rahmat dan peliharaannya kepada Cikgu Rosdi bin Abdullah serta keluarga. Dipanjangkan usia, diberkati, diberikan kesihatan tubuh badan dan ditambahkan ilmu pengetahuan bagi manfaat agama, bangsa dan negara. Benar kata pepatah Melayu, patahkan tumbuk, hilangkan berganti. Namun, yang hilang akan tetap kekal abadi. Alangkah dinginnya menjelang senja, mentari terbenam di ufuk barat. Doa kami untuk guru tercinta, bahagia di dunia hingga ke akhirat. Saya akhiri ucapan saya dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.